Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam berita semasa 3 edisi Ahad. Kementerian Kesihatan KKM sedia pertimbangkan cadangan bagi mengubah sistem pekerja perubatan berstatus kontrak bagi meningkatkan kualiti kesihatan di negara. Menterinya Dr. Zaliha Mustafa bagaimanapun berkata cadangan itu memerlukan penilaian terperinci. Boleh mempertimbangkan, tapi seperti biasa dia bukanlah satu perkara yang kita boleh laksanakan dengan cepat sebab dia melibatkan satu sistem yang ekosistem of the perkhidmatan sendiri. Jadi itu kita kena bawa untuk pertimbangan lanjutlah, insyaAllah. Beliau mengulas demikian selepas pakar perubatan kesihatan awam Datuk Dr. Zainal Arifin Omar mencadangkan perkara tersebut. Sementara itu, beliau turut memaklumkan 6 fasiliti KKM mengalami kerosakan akibat banjir di Johor. Nilai kerosakan dianggarkan bernilai RM1.87 juta. Manakala anggaran kos baik pulih bernilai RM750,000 dijangka selesai dalam tempoh 6 bulan. Dalam pada itu, KKM juga sedang mengenal pasti lokasi-lokasi sesuai untuk memindahkan fasiliti-fasiliti kesihatan yang sering terkesan dengan banjir. Dalam pada itu, banjir di Batu Pahat pulih sepenuhnya selepas 2 pusat pemindahan sementara PPS terakhir yang beroperasi ditutup 12.5 hari ini. Semua 141 penduduk daripada 37 keluarga dibenarkan pulang. Menerusi laporan jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri PPS Sekolah Kebangsaan Sri Medan yang menempatkan penduduk dari 7 kawasan beroperasi sejak 1 Mac. Manakala PPS Dewan Orang Ramai Yong Peng yang beroperasi sejak 3 Mac menempatkan penduduk dari 10 kawasan terjejas. Bagaimanapun, empangan pekok di Batu Pahat masih berada di paras samaran. Sebanyak 5,925 tan sisa banjir dibersihkan di Johor menerusi operasi pembersihan pasca banjir bermula 5 Mac lepas. Kerja pembersihan dibantu SWM Environment Sdn Bhd dari 3 negeri dan Alam Flora Sdn Bhd dengan melibatkan 299 jentera dan 762 pekerja. Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT Akmal Nasrullah Muhammad Nasir berkata operasi pembersihan akan disegerakan dan dijangka selesai hujung bulan ini. Jelasnya lagi, KPKT menyediakan 6 tapak pelupusan sementara sisa banjir di Batu Pahat sebelum sisa banjir berkenaan dihantar ke tapak pelupusan. Beliau berkata demikian selepas program SWM Kasih kembali ke sekolah di Larkin, Johor Bahru. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Zon Batu Pahat melaksanakan medical evacuation medevac ke atas seorang anak kapal warga Filipina yang mengalami serangan jantung semalam. Pengarahnya, Komander Maritim Muhammad Hanif Muhammad Yunus berkata mangsa Rogelio P. Ajusejo, 53 tahun, berada dalam keadaan kesakitan dan perlu dibawa ke hospital dengan segera. Menurut beliau, pihaknya menerima aduan daripada ejen syarikat perkapalan mengenai keadaan kru kapal berkenaan pada 8.25 malam semalam. Kemudiannya, bot kilat 3013 digerakkan ke lokasi kira-kira 17 batu nautika darat daya Tanjung Tohumua. Keadaan laut bergelora dan angin kencang menyukarkan proses pemindahan mangsa. Namun mangsa berjaya dipindahkan dan dibawa ke JT Zon Maritim Batu Pahat kira-kira 11.40 malam. Mangsa kemudian dibawa ke Hospital Nora Ismail Batu Pahat untuk rawatan lanjut. Sekian berita semasa 3. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.